Lou put up round one, Chalk. Ready, guys. Ingat ke, pergi ingat. Oi. Oi. Potong ke. Round two, Chalk. With your panier.
Indonesia. Oh, pandinya. Dia Korea. Korea ya. Ada. Saya tak lagi itu apa. Teknik apa yang kau bawa so? Ah, okay, main sikit, okay. Main sikit, okay. Buat, okay, buat, okay. Woi! Sikul lagi, okay. Sikul lagi, okay. Woi! Siku lagi ke? Woi! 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 Bangun gay. Jangan main gol lagi. Bangun lagi. Foto gay. Foto gay. Hey. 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 Dengan berbicara dengan Frank Jona. Gabi gay. Round 3, Tom. Ayo lagi sikit gay. Lihat sikit. Hey.
banyak nih. Hei. Foto ke. Hei. Hei. The winner is...